Ada tak selalu orang duk tanya kat kita? Ni duk sembang-sembang ni, ada ke balasan hari akhirat apa? Ada ke orang yang mati mai hidup balik duk cerita kat kita? Lepas tu depa duk gelak kah hampa semua tak reti apa. Jawapan dia ada. Siapa dia? Nabi Uzair. Surah apa? Surah Baqarah. Juzuk berapa? Juzuk 3. Ayat berapa? 259. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu 100 amin summa ba'asa qala kam labist qala labistu yawman aw ba'da yam qala bal labista 100 amin fanzur ila ta'amika wa syarabika lam yatasanha ila al-akhir ayat. Muka surat belah kanan, 6 baris semua tu. Apa dia cerita Nabi Uzair? Nabi Uzair suatu hari dia keluar daripada rumah dia. Dia naik kaldera dia. Umur dia 50 tahun. Anak dia 20 tahun. Oh. Okey, sambung. Bila dia naik kaldera dia, kuduk-kuduk-kuduk. Au kallazi marra. Allah Ta'ala kata kat Nabi. Ingat satu cerita. Cerita Nabi Uzair. Dia tengah lintah satu. Au kallazi marra ala qaryah. Dia lintah satu kampung. Wahia khawiyatun ala urushiha. Atap dia jatuh ke bawah. Maknanya dia runtuh, hancur, rosak habis. Habis, punah kanah habis. Tak ada apa. Jadi bila Nabi Uzair lintah dengan kaldera dia, dia tengok. Aih. Macam mana ni? Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Macam mana Allah nak bagi hidup balik kampung ni? Ni tengah padang pasir ni. Siapa yang nak mai sini ni? Siapa yang nak mai ada rasa hati nak pi bangun balik bangunan? Duk tengah padang pasir tak ada apa ni? Bila dia kata-kata lagu tu, Allah perkenan doa dia. Allah buat apa dekat dia? Allah bagi dia mengantuk. Allah bagi dia rasa letih, bagi dia mengantuk. Ha, tapi jangan pula duk kata ni, aku duk mengantuk dalam kuliah ustaz doa ni, Allah Ta'ala bagi ni. Ha, tu bukan ni, lawanlah sikit. Bila dia mengantuk, dia bawa kaldera dia, dia nampak satu bukit. Dia naik atas bukit tu. Tengok-tengok ada satu gua. Dia pun sampai kat gua, dia ikat kaldera dia dekat luar gua. Dia ikat kaldera dia dekat luar gua, kaldera dia duduk. Dia masuk dalam, dia sanak. Bila dia sanak, dia ambil roti dia, dia letak sebelah. Dia ambil ayak dia, dia letak sebelah. Ta'ami wa syarabi. Dua, roti, ayak. Okey, sambung. Jadi bila dia letih, dia sampai gua, dia ikat kaldera dia, dia letak roti dia, dia letak ayak dia, dia pun sanak. Tiba-tiba dia tidur. Dia tidur lah macam Ashabul Kahfi. Tak. Ashabul Kahfi, Allah Ta'ala kata rukud. وَتَحْسَبُهُمْ أَيْقَاظًا وَهُمْ rukud. Apa makna rukud? Rukud ni macam serigala. Serigala, kalau kita tengok dia, sebab rukud ni pakai kat serigala ya. Orang tak pakai rukud, tapi Allah pakai kat Ashabul Kahfi. Pasal apa? Serigala kalau dia tidur, mata dia sebelah terbuka, sebelah pejam. Jadi bila musuh tengok dia ke, apa ke tengok, ingatkan dia jaga. Rupanya dia tidur. Rukud. Maka Allah kata, وَتَحْسَبُهُمْ أَيْقَاظًا وَهُمْ rukud. Kita tengok Ashabul Kahfi dalam gua tu, ingatkan mereka jaga. Rupanya mereka tidur. Sebab apa? Nampak duduk bergolek-golek, duduk bergolek-golek. Saat lagi duduk tang sini, saat lagi duduk tang sini. Allah Ta'ala yang buat dia. Ashabul Kahfi tidur. Nabi Uzair tidur ke? Tak. Allah Ta'ala kata apa? فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَامٍ. Allah bagi Nabi Uzair mati 100 tahun. Mati 100 tahun, summa ba'asah. Kemudian Allah bangkitkan dia balik. Itu dia. Mati dah 100 tahun, bangkit balik. Ashabul Kahfi tidur 300 tahun. Hak tu pun dah dahsyat. Hak tu pun dahsyat. Jangan kau mati. Mati 100 tahun, tak ada tulang, tak ada apa dah syekh. Tak ada tulang, tak ada apa, tak ada dah. Ashabul Kahfi tidur 300 tahun. Tidur 300 tahun. Itu pun bila dia bangun-bangun. Qala qailum minhum kam labistum. Bangun-bangun Ashabul Kahfi tidur 300 tahun. Bangun-bangun. Tanya kawan dia. Eh, berapa lama kita tidur? Kawan dia kata. Qala labistu yauman aw ba'dha yam. Kita tidur sehari ke setengah hari. Qalu. Kata mereka yang lain baki. Allah, wallahu ya'lamu. Apa? Qalu rabbukum a'lamu bima labistum. Tuhan kamu tahu berapa lama kamu tidur. Ada jawab lagu tu. Maknanya depa duk sembang biasa. Bangun-bangun 300 tahun tidur. Tidur, bangun. Eh, berapa lama tidur ah? Sehari ke setengah hari Ramadan. Tak salah. Tuhan yang tahu kita tidur berapa lama. Pi beli makanan. Jadi sembang lagu tu. Makna dia apa? Muka sama, janggut sama, baju sama, 300 tahun. Baju tak reput.
Terserah kata baju, bagi bulu hidung. Awalaisa allazi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mith. Tu Allah Taala tanya. Dia buat langit power, dia buat bumi power, takkan nak buat kita balik dulu tak ada, bagi ada, bagi mati nak bagi balik. Tak boleh ke? Bala. Senang. Awalaisa allazi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahu? Bala. Tu ayat Quran tu. Bahkan senang sangat nak bagi hidup balik. Dia bagi Nabi Uzair meninggal, wafat. Kun fayakun, hidup balik. Malaikat turun tanya, "Hai Uzair, berapa lama tidur?" Yauman aw ba'd yaum. Tak mengantuk, rasa sehari ke setengah hari ke tidur. Malaikat kata, "Balabista mi'ata 'am." Hang dah mati 100 tahun. Nabi Uzair kata, "Macam mana nak tahu?" Yalah, macam kalau kita mati, kita kan, kita pingsan, kita hidup, orang kata, "Weh, hang pingsan." Kita kata, "Bila aku pingsan?" Macam kita tertanya-tanya. Hang ni kata, "Uzair, hang dah mati 100 tahun." Bila? "Unzur ila ta'amika wa syarabika lam yatasannah." Tengok roti hang, tengok ayam hang, tak berubah. Maksudnya tak basi, tak expired. Di sini saya sebut, Allah lah orang kita guna. Allah lah yang mula-mula sekali bagi tahu, kata makanan ada expired date. Ayat ni mana kita tahu? Mana boleh satu orang dia bangun-bangun tata dia tahu, "Oh, roti ni dah berkulat." Siapa ajak dia kata yang tu kulat? Mana orang boleh tahu? Kok dia bangun-bangun kata, "Uy, roti ni dah berubah, jadi ada isi yang baru." Mana kita nak tahu? Zaman tu dulu mana orang nak tahu? Siapa yang ajak kata ada expired date tu? Ni. Apa dia? "Unzur ila ta'amika wa syarabika lam yatasannah." Dia tak makan tahun. Mana kata dia tak ada expired date? Tu, makanan. 100 tahun, roti duk lembut, ayak tak surut pun. Ayak tak basi, ayak tak sejuk. Oh, dahsyat. Dahsyat Allah Ta'ala. Ha, tu kata Allah Ta'ala tu. Lepas tu, apa terjadi? Bila dia tengok roti, bila dia tengok ayak, boleh jadi betul dia tidur sehari. Allah kata, "Okey, tak payah. Pi keluar, tengok dekat luar ada apa." "Unzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas." Dia pun keluar, pi tengok kaldera. Dia tengok-tengok kaldera, apa terjadi pada kaldera? Kaldera dia tadi sudah tinggal serbuk tulang. "Walinaj'alaka ayatan linnas." Allah kata, "Tak apa, aku bagi hang jadi saksi tengok." Allah kata, "Kun fayakun," pada kaldera tadi. Apa terjadi pada kaldera? Kaldera tadi. Summa nunshizuha summa naksuha lahmah. Kemudian, syok, ada orang boleh Quran, tanya dia senang sikit nak sparing, takut lupa. Tanya apa pun boleh juga. Tanya kawan lah. "Summa nunshizuha summa naksuha lahmah." Apa nama kaldeh tadi, dia jadi tulang. Allah Ta'ala balut dia balik dengan daging. Darah mengalir, jadi balik kaldeh. Kuih, duk bunyi kaldeh tadi. Oh, Nabi Uzair pun pegang kaldeh dia tadi, naik balik kaldeh dia, balik rumah dia. Tengok, 100 tahun mati pun boleh ingat jalan balik. Makna dia apa? Kalau kita mati hari ni, kiamat lagi 70 tahun. Kita masih ingat apa yang kita buat hari ni, esok nak berjawab. Ha. Bermula daripada situ, Nabi Uzair menyampaikan dakwah, kata apa? Sungguh kita akan mati dan akan dihidupkan balik.